Hai Bang Yalun, ni ada tuhne memberi kajamatik kaya gina awa automatic spray kaya nama maker. Baru maker saya unbox kalau mampu dapat jeng kapua. Jadi me channel dekat subscribe keran. Tha meeting loko professional dan mana nak ni keran. Nah, dah ni ada tinggi ni dia kerja ni no ame. Mama sali dia lah, matu mana kena dia bagi Allah. Bayarlah terit. Ya, ada kini pada beda ada agan ada mai. Yang tu aku balap urut tuan nih. Yang ini kat lisi, ni kita sali kita ni kat lisi kita ni. Kapan ni kita mai mama? Kapan ni kamar ini? Mungkin ayah lihat apa lagi ni, no? Tino, lahat kila wili galaw na ni medyo may kimi medyo wala. Miki, portara wili na nasa ko. Kota, beti deko, ah di. Beti deko thambe no. Mi dana video tino miki. Ambil duit ni. Hari ke hari kapan ni? Malam kau tak kira. Kalau nanti ni macam mai? Right. Enak gahan nanti no. Mungkin petir tengah dah lima. Rati, arwud deh hati hati. Sebab tu kahkin api ni kan, tu tu mandan ni. Rati, api wing wing. Tapi sebab macam ni, tapi candi ada kene gipu ayah. Hari, tamang ke jiwitat paradu ada tiela. Api wing wing, tapi sebab nak try kerno. Tinggal ayah midi. Nama si ini hati ni. Kau mari kawan ni. Mereka dah lihat orang kerana muka babi. Mereka terus sama ni kerja. Jangan aku lihat ni. So, ini dah ada. Mereka nanti ni. Tepas ya mereka. Nih, tuhan kali ini terima kasih. Kita dah balik. Automatic kiri ni day kerja dah nak pulang, pagi siapa kerja dah nak pulang. Ina di palu yang palu itu dah anda peluang. Tapi macam mana pain ni, he? Kalau ni kami ke spray lagi? What the hell? Macam ni, macam ni. Kalau kita tiba lagi, apa? Aha, sebentar nak hantar. Jasmine, mana mina di kamar ni? Aneh nak hemi. Apa mereka dah? Read, apa tu nak apa? Mama hitan neh.
Hey, ¿cómo no te hablo ni? Bueno, bajala. Ahí me quedo ahora TNT. En mi tamay. Hola, un poco aquí. Bueno, hola. Alt, ya beba. Channel de casa. Subscribe, gran nama de gran nangi, va a ir de mi por esa de. Okay.